Seorang ahli perniagaan berkelulusan Dr. Falsafa PhD dihadapkan ke Mahkamah Session dan Magistrate Butterworth hari ini atas 5 pertuduhan menerima wang deposit haram dan menipu seorang lelaki untuk menyertai skim pelaburan tidak wujud membabitkan kerugian hampir RM1.3 juta beberapa tahun lalu. Tertuduh G. Chandrasekaran, 57 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah ketika semua pertuduhan itu dibacakan terhadapnya oleh jurubahasa di hadapan Hakim Nur Aini Yusuf dan Majlis Siti Zulaika Nordin Ghani. Bagi pertuduhan pertama di Mahkamah Session, tertuduh didakwa telah menerima wang deposit berjumlah RM820,000 tanpa suatu lesen sah daripada seorang lelaki berusia 53 tahun. Sementara itu, Chandrasekaran juga mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate atas 4 pertuduhan lain iaitu memperdaya mangsa yang sama untuk menyertai satu skim pelaburan tidak wujud. Berdasarkan pertuduhan, mangsa mengalami kerugian sebanyak RM475,000 apabila menyerahkannya sendiri kepada tertuduh melalui beberapa pindahan wang ke dalam akaun bank milik tertuduh iaitu antara 28 Januari 2018 hingga 5 Mac 2018. Hakim Nur Aini kemudian membenarkan tertuduh dikat jamin sebaik RM35,000 dengan seorang penjamin selain meminta tertuduh untuk melapor diri di balai polis berhampiran dengan kediamannya pada tarikh 15 hari bulan setiap bulan selain dihalang daripada mendekati mangsa pendakwaan sehingga kes selesai. Pada masa sama, Majlis Siti Zulaika pula menetapkan jaminan sebaik RM32,000 bagi semua pertuduhan serta mengarahkan agar tertuduh dikenakan syarat tambahan sama seperti yang ditetapkan Mahkamah Session. Kes akan disebut semula pada 26 April depan untuk serahan dokumen.